Kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah rahmat dan kurnia berlipat kali ganda. Johor Menteri Besar Datuk Dr. Saharudin Jamal has refused to comment on reports that he refused to accept an offer as Johor Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Secretary. He was speaking to reporters after officiating the Yayasan Penyayang Iskandar Puteri Hari Raya Aidilfitri 2019 charity event on Sunday. Yang dilantik, alhamdulillah, bersyukur. Sekarang waktunya untuk kita bekerja untuk parti dan rakyat. Maknanya tak ada tawaran. Tak ada tawaran itu. Itu saya tak boleh komen lah. Ya.